Peminat sukan pemotoran telah melafazkan ikrar bebas rasuah bagi menzahirkan komitmen mereka dalam memerangi rasuah. Ini merupakan program bersama Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan lafaz ikrar disaksikan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad bersempena program himpunan dua roda H2R Bikers Tolak Korupsi 1.0 di Maib Serdang. Menurut beliau, program ini melibatkan lebih 100 kelab pemotoran. Program sedemikian diharap dapat menyebar luas mesej anti rasuah dalam kalangan peminat motosikal. Jadi kita nak wakil-wakil kita, iaitu Street Warriors kita ini akan mengambil inisiatif. Pertamanya, mereka sendiri menolak untuk memberi rasuah. Itu yang paling penting. Yang keduanya, mereka melaporkan insiden-insiden rasuah yang berlaku di jalanan kepada pihak SPRM untuk kita ambil tindakan secara lebih efisien, maksudnya online, dan kita pun akan menggerakkan pegawai-pegawai kita untuk mengambil tindakan yang sewajarnya. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan program itu di Maib Serdang. Hadir sama Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Datuk Sri Shahrudin Khalid dan Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM Datuk Sri Azam Baki. Tan Sri Zulkifli turut melancarkan kempen revolusi 3J, jangan hulur, jangan kautim dan jangan settle, khusus untuk golongan bermotosikal supaya menolak dan memerangi jenayah rasuah.